karena dulu di Malaysia sama BMS dan merupakan jadi sekarang ini gimana susunan dia? Anda lupa lagi. Mungkin baca musalsal dulu. Musalsal dulu. Lepas itu? Yang syarah itu lah. Syarah. Syarah. Bacanya gimana? Dokter dulu baca. Bagaimana gimana? Dokter dulu. Dokter lah dulu. Anda orang Sabah. Kita kena dulu kan orang luar. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan untuk maklumat semua, insyaallah majlis kita ini sehingga 10 sunnah malam. Jadi sediakan meter dan filter untuk sama-sama kita berada untuk menghadirkan jasmani dan rohani dalam majlis periwayatan hadis kita pada insyaAllah. Dan untuk yang pertama untuk awal ini kita akan membaca ataupun syarahan tentang musalsal di awaliyah manaqib mullah Ali al-Qadhi dan kita ijazah musalsal dengan jadi aku mendengarkan masa dengan ini majlis menyebut dan persilakan Panglima Syekh Dr. Muhammad Omar untuk menyampaikan syarahan insyaallah. Syarahan? Musalsal dulu lah baru. Betulnya mana? Musalsal dulu. Gimana susunan dia? Ustaz, kita mulakan dengan baca hadis musalsal dulu, Dr. Lukman sama Ana. Lepas itu baru kita syarahan. Ya, Ana syarahan 15 menit, Dr. Lukman syarahan 45 menit. Mulai ya? Boleh. Okay. Jadi Dr. Lukman mulai dulu. Dr. Lukman mulai dulu. Dengan musalsal. Musalsal ya. Bawakan hadis dia yang sanad itu. Dua lah sekali dengan Insyaallah kita ada sedikit perubahan dan memulakan dengan Syekh Dr. Lukman selepas itu disilakan Dr. Muhammad di ini majlis menyebut silakan Dr. Lukman. Ini kau gitu. Mana pakai ini atau pakai ini? Pakai ini aja. Pakai ini. تيمم اليمين ما يصلح الافضل بالافضل نخالف السنه لا نخالف السنه الافضل والافضل الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا ومولانا محمد سيد ولد عدنان وعلى آله وصحبه والتابعين لهم إلى يوم القيامة بإحسان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد, yang dimuliakan lagi dikasihi mengurusi surau Al-Hijrah Utatan, Tuan Imam, kemudian juga yang berbahagia Fadilat Syekh Prof. Madya Dr. Omar Muhammad Nur hafizahullah taala, para asatidzah al-fudala, dan di sini ada senior saya dulu di pondok, guru saya juga dulu mengajar saya di pondok, sekarang mengajar di Masjid Bandaraya ini. Insyaallah saya juga tak perkirakan boleh berjumpa di sini. Allahu Akbar. Fadilat Syekh
Al-Ustaz Khairi Latif, dan juga murid saya juga dari satu lagi di pondok juga, Ustaz Muaz. Dua-dua juga kali salah lagi. di Sabah. Subhanallah. Tuan-tuan, puan-puan, kaum muslimin muslimat sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah majlis kita akan mulakan dengan bacaan dan riwayat serta ijazah hadis al-musalsal bil awwaliyah atau al-musalsal bil rahmah. Ya. Yang nanti akan disyarahkan juga oleh Prof. Dr. Umar Muhammad Nur. Untuk memulakan, sebab memang tradisi dan kebiasaan para ulama apabila mengijazahkan hadis, meriwayatkan hadis, akan memulakan dengan hadis musalsal bil awwaliyah sebagai hadis yang pertama diriwayatkan dan didengar sekaligus didengar oleh yang meriwayatkan, atau dikenali juga dengan hadis al-musalsal bir rahmah. Ya, al-musalsal bir rahmah. Musalsal itu maknanya setiap perawi, ya, ma tataba'a rijalu isnadihi ala sifatin wahidatin atau halatin wahidah fi riwayah, yaitu setiap perawi mengikuti perawi lain, ya, di dalam sifat, keadaan atau cara periwayatan hadis. Nah, maka hadis ini adalah semua perawi meriwayatkan hadis ini sebagai hadis yang pertama dia riwayatkan, ya, dan juga pertama yang dia dengar daripada gurunya. Baik, hadis ini saya riwayatkan dari Rame Masyarakat, dan yang akan saya sebutkan sanad di sini adalah yang saya riwayatkan daripada Syekhuna Al-Allamah Dr. Mahmud Qartam At-Tanji Al-Ma'ruf Bid-Dani, dan itu adalah hadis pertama yang saya dengar daripada beliau, yang mana beliau meriwayatkan daripada Syekh Abdul Aziz Ibn Siddiq Al-Ghumari At-Tanji. Dan itu adalah hadis pertama yang beliau dengar juga daripada gurunya. Beliau meriwayatkan daripada abangnya, ya, abang kandungnya, Syekh Abdul Faid Ahmad bin Muhammad bin Siddiq Al-Ghumari. Dan itu adalah hadis pertama yang dia dengar daripada Syekh Muhammad Bahauddin Ibni Abil Mahasin Al-Qawfji. Dan itu adalah hadis pertama yang didengar dengan sanad mereka kepada Imam Sufyan bin Uyainah. Imam Sufyan bin Uyainah adalah yang pertama memulakan periwayatan hadis ini secara dengan cara awaliyah ini. Maknanya tasalsul, ya, tasalsul sanad secara musalsal itu berakhir pada Sufyan bin Uyainah. Maknanya dia yang memulakan tradisi meriwayatkan hadis musalsal bil awaliyah ini, dan beliau meriwayatkan daripada Amr bin Dinar, daripada Abi Qabus Maula Abdullah bin Amr bin Al-As, daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء وفي رواية يرحمكم من في السماء الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض yarhamukum atau yarhamkum man fis sama. Orang-orang yang pengasih, orang-orang yang penyayang, yarhamuhumur rahman, akan dikasihi, akan disayangi oleh yang maha penyayang, ya, yang maha pengasih, tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi, maka kasihilah
sayangilah siapa yang di bumi, maka yang berada di langit, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, atau yang urusannya di langit, akan merahmati kamu semua. Ya. Maka hadis ini juga saya dengar daripada Syekhuna Al-Muhaddis Al-Mufassir Al-Mudaqqiq Syekh Muhammad Ibrahim Abdul Ba'is Al-Kattani, kemudian juga daripada Syekh Al-Habib Muhammad wa Ahmad bin Abi Bakar Al-Muammar bin Abi Bakar Al-Habsyi, juga daripada Al-Allamah Dr. Sa'ad Jawish, dan juga daripada Al-Allamah Dr. Al-Faqih Al-Usuli Dr. Isam Anas Az-Zaftawi, juga daripada Syekh Al-Muhaddis Ahmad Umar Hashim, dan juga daripada Syekh Najib bin Rashid Al-Bahraini, dan juga daripada Syekh Mukhlid bin Ali Al-Qadiri Al-Dimashqi, dan juga daripada Syekh Zakaria Ahmad Al-Talib Al-Makki Al-Halabi, dan juga dari ramai masyayikh sama ada di Mesir atau di Indonesia atau juga di Malaysia. Di Malaysia saya dengar daripada Syekh Abdul Rahim bin Abdul Rahman Al-Qadahi, ya, dan juga daripada Syekh Wan Izzuddin atau yang ada di Kedah, di Gajah Mati, Panjang Izzuddin, dan juga daripada Syekh Abdullah Ridwan, ya, Al-Mandili yang duduk sekarang di Ipoh, dan juga daripada Indonesia Syekh Ahmad Marwazi Al-Batawi, kemudian juga yang di Lombok daripada Syekh Kiai Ahmad Turmuzi, ya, Al-Bangkali Lombok, dan juga Syekh Zaini Syekh Zaini Ruslan Lomboki juga Al-Makki, dan juga daripada ramai masyayikh. Dan itu adalah hadis yang pertama saya dengar dari mereka. Maka dengan sanad yang saya sebutkan tadi, saya ijazahkan pada semua yang hadir di dalam majelis ini, sama ada hadir secara fisikal ataupun secara online, dan semoga rahmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala limpahkan kepada Rasulullah terhubung kepada kita, dan kita juga boleh menyebarkan nilai-nilai rahmat ini kepada al-alamin, seperti mana Rasulullah SAW adalah rahmatan lil alamin. Ya, ajaztukum, saya ijazahkan dengan hadis musalsal bil awwaliyah ini. Qabiltum, terima? Baik, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa ftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Al-Hadratul Syekh Al-Fadil Dr. Luqman Al-Hakim Al-Azhari, nafa'anallahu bi'ulumih. Tuan-tuan pengurusi majlis, juga imam surau, tuan-tuan, perempuan, adik-adik, para pelajar sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akan terus membaca apa yang ada dalam sanad saya. Jadi tuan-tuan ada semua kan sanad yang saya telah sediakan. Kita akan baca sama-sama untuk sampai untuk meriwayatkan hadis musalsal bil awaliyah. Terus masuk kepada wa amma isnadi fil musalsal bil awwaliyah. Faqad haddatsani Syekhul Musnid Abul Aiz Muhammad Mu'taz As-Sabini As-Salihi Ad-Dimashqi fi manzilihi di Dimashq. Saya mendengar hadis ini daripada Syekh Al-Musnid Abul Aiz Muhammad Mu'taz As-Sabini As-Salihi Ad-Dimashqi. Beliau adalah seorang ulama yang ada di Damsyik apabila saya belajar di Damsyik dulu.
Wa huwa awwalu hadisin sami'tu minhu. Ini adalah hadis pertama yang saya dengar daripada beliau. Qala haddatsani Musnidul Asr Alamuddin Muhammad Yasin bin Muhammad Isa Al-Fadani Al-Makki bi manzilihi bil Makkah Al-Mukarramah am 1408 Hijrah wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsani Abdul Qadir ibn Taufiq Shalabi At-Tarabulsi Al-Madani wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsani Syekhul Islam Ibrahim Al-Bajuri wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Ini adalah Syekhul Islam Ibrahim Al-Bajuri, tuan-tuan mungkin kenal. Beliau adalah seorang ulama Mesir yang banyak menulis kitab-kitab yang sangat masyhur. Mungkin Dr. Luqman lebih tahu berkenaan dengan Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Qala haddatsana Al-Allama Muhammad Al-Kabir Al-Amir Al-Kabir wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Beliau mendengar hadis ini daripada Muhammad Al-Allama Muhammad Al-Amir Al-Kabir, juga ulama Mesir yang sangat terkenal. Beliau ada sahabat sendiri khas berkenaan dengan sanad-sanad yang beliau riwayatkan. Qala haddatsani Syihab Ahmad Al-Jauhari wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsani Abdullah bin Salim Al-Basri wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Abdullah bin Salim Al-Basri juga terkenal sebagai mujaddid pada zaman dia, ulama besar yang sangat terkenal. Qala haddatsani Asy-Syams Muhammad ibn Alauddin Al-Babili wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Imam Muhammad Alauddin Al-Babili juga ulama Mesir, musnid, hafiz, dan banyak meriwayatkan hadis walaupun jarang menulis kitab. Tapi beliau adalah ulama yang sangat besar, dan kebanyakan ulama-ulama pada zaman beliau di Mesir, di Hijaz, dan di Yaman adalah murid-murid beliau. Qala haddatsani Syihab Ahmad Muhammad Asy-Syalabi wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsani Al-Jamal Yusuf ibn Zakaria wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala anba'ana Al-Burhan Ibrahim bin Ali bin Ahmad Al-Qalqashandi wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsana Abul Abbas Ahmad bin Muhammad bin Abi Bakr Asy-Syahir bil Wasiti wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala anba'ana Al-Khatib Badruddin Muhammad bin Ibrahim Al-Maiduni wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala anba'ana Najib Abdul Faraj Abdul Latif bin Abdul Mun'im Al-Harrani wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala anba'ana Al-Hafiz Abdul Faraj Abdurrahman bin Ali Ibn Al-Jauzi Al-Bakri. Ini adalah Imam Ibn Al-Jauzi. Tuan-tuan kenal pasti Imam Ibn Al-Jauzi. Banyak kita membaca buku beliau, dan beliau juga banyak juga mengajarkan buku-buku beliau, antaranya Talbis Iblis dan lain sebagainya. Betul tak? Ibn Al-Jauzi Al-Bakri adalah karena beliau keturunan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Itu sebabnya disebut Al-Bakri. Qala anba'ana Abu Sa'id Ismail bin Abi Salih Al-Mu'azzin An-Naisaburi wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsani walidi Abu Salih Ahmad bin Abdul Malik Al-Mu'azzin An-Naisaburi wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Abu Salih ini tuan-tuan Imam Hafiz di Naisabur. Beliau punya banyak kitab hadis, dan beliau juga menjaga wakaf hadis, wakaf kitab-kitab hadis yang ada di Naisabur pada masa itu. Itu sebabnya ramai ulama hadis yang ambil daripada beliau. Qala wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsani Abu Tahir Muhammad bin Mahmish Az-Ziyadi wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsani Abu Hamid Ahmad bin Muhammad bin Yahya bin Bilal Al-Bazzaz wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsana Abdurrahman bin Bishr bin Hakam Al-Abdi An-Naisaburi wa huwa awwalu hadisin sami'tuhu minhu. Qala haddatsani Sufyan ibn Uyainah. Sufyan ibn Uyainah tuan-tuan adalah Abu Muhammad Al-Hilali Al-Makki, Al-Kufi Al-Makki. Beliau berasal dari Kufah, lalu berhijrah ke Madinah, ke Mekah, tinggal di Mekah, dan beliau juga adalah imam ahli Mekah pada zaman itu. Pada zaman beliau adalah imam ahli Mekah pada zaman tersebut, dan termasuk murid beliau adalah Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal,
Imam Ali Ibn Madini, Yahya bin Ma'in, dan kebanyakan ulama hadis dan fiqh pada masa tersebut. Jadi kita baca nama-nama para ulama ni tuan-tuan ya, bukan sekedar nama saja, akan tapi ini adalah para ulama. Ini adalah wali-wali Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang telah menyebarkan dan menyampaikan Islam kepada kita. Justru sedikit sebanyak kita coba berkenalan dengan beliau. Qala hadatsani Sufyan bin Uyainah wa huwa awwalu haditsin sami'tu minhu an Amr bin Dinar. Amr bin Dinar adalah ulama tabi'in, antara orang yang paling siqah di zaman tabi'in, banyak meriwayatkan hadis daripada kibar pada tabi'in dan juga daripada para sahabat Nabi. Antaranya beliau meriwayatkan hadis daripada Jabir bin Abdullah dan lain sebagainya. Imam siqah. An Abi Qabus maula Abdullah bin Amr ibn al-As. Abu Qabus maula, maksudnya maula ni hamba, bekas hamba, milik daripada Abdullah bin Amr ibn al-As. Siapa Abdullah bin Amr bin As? Beliau adalah seorang sahabat Nabi. Dan beliau meriwayatkan, Abu Qabus meriwayatkan hadis ini daripada Abdullah bin Amr ibn al-As. Abdullah bin Amr bin As adalah sahabat Nabi, anak sahabat Nabi. Ayah beliau Amr bin As adalah sahabat Nabi, dan Abdullah adalah anak beliau ni juga sahabat Nabi. Ada yang katakan antara beliau, usia antara beliau dengan ayahnya beza hanya 11 tahun saja. Macam mana kita nak masuk akal tuan-tuan? Beza dia dengan ayahnya hanya 11 tahun saja. Tuan-tuan boleh tengok dalam Tazkiratul Huffaz Imam Az-Zahabi. Maknanya Amr bin As kahwin awal. 11 tahun dah kahwin, hari itu juga kemudian mengandung istrinya, kemudian melahirkan. Ini bukan nak tuan-tuan kemudian maknanya sunnah ustaz kahwin awal 11 tahun. Kalau itu zaman dahulu beza. Kematangan usia pada zaman dahulu berbeza dengan kematangan usia pada zaman sekarang. Para ulama juga mengatakan Abdullah bin Amr bin As lebih soleh daripada ayahnya Amr bin As. Berbanding ayahnya, Abdullah lebih soleh daripada ayahnya. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari, baginda pernah memuji Abdullah bin Amr bin As nih. Nabi mengatakan Abdullah, nanti saya sebutlah hadisnya, nanti jadi tak musalsal bil awaliyah tuan-tuan kalau saya sebut hadis. Jadi saya lanjut saja. An Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma, itu sebabnya kita katakan radhiyallahu anhuma, ya kan? Karena Abdullah sahabat, ayahnya pun sahabat. Kita tak mengatakan Abdullah radhiyallahu anhu saja, tapi radhiyallahu anhuma. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamkum. Ada riwayat juga mengatakan yarhamukum man fis sama. Dan ini adalah hadis musalsal bin awaliyah sebagaimana yang telah dijelaskan oleh Al-Fadhil Dr. Luqman. Dan sedikit saya nak sambung tadi berkenaan dengan pujian Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abdullah bin Amr bin As. Saya ijazahkan, saya kalau tersambung-sambung ya. Saya ijazahkan pada tuan-tuan perempuan sekalian periwayatan hadis ini dengan harapan tuan-tuan perempuan sekalian mendapatkan keberkahan daripada Dr. Luqman, daripada para ulama yang telah kita sebutkan hadisnya dan nama-namanya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membantu kita untuk mengamalkan apa yang kita dengar dan juga menjalankan apa yang kita telah terima secara bersambung daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajastukum. Nah, tuan-tuan perempuan sekalian, mungkin saya boleh lanjut terus kepada perbahasan hadis ni, betul tak? Saya akan bercakap selama 15 minit, nanti Dr. Luqman akan tambah 45 menit. Itu perjanjian tadi kita antara kita berdua. Hadis musalsal bil awaliyah tuan-tuan adalah sebuah hadis yang menjadi tradisi di kalangan ulama hadis untuk menjadi pembuka kepada semua periwayatan hadis. Apa yang kita lakukan pada hari ini adalah menghidupkan semula tradisi ulama hadis terdahulu. Sebab ulama hadis terdahulu kebiasaan mereka tuan-tuan adalah selalu meriwayatkan hadis dengan menyebutkan sanad mereka hingga ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada sebuah hadis pada zaman dahulu diriwayatkan matannya saja. Setiap hadis akan disebutkan awak dengar dari siapa.
Saya dengar daripada guru saya. Guru awak ni boleh kita percaya ke tak? Oh, guru saya boleh dipercaya. Okey, kalau guru awak boleh dipercaya, guru awak jumpa dengan Nabi ke tak? Tak. Dari siapa dia dengar? Daripada gurunya. Guru dia boleh kita percaya ke tak? Semua soalan ni tuan-tuan akan terus bersambung hingga kepada Nabi SAW. Itu sebabnya para ulama selalu mengatakan al-isnadu minad din. Laulal isnad laqala man sya'a ma sya'. Isnad adalah bagian daripada agama. Kalau bukan karena sanad, semua orang senang nak cakap mengikut selera dia. Nabi kata macam ni, Nabi kata macam ni, hadis dari Nabi macam ni. Semua orang boleh mendakwah. Betul tak tuan-tuan? Akan tapi menjadi satu manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah setiap informasi yang kita dengar, kita kena verify terlebih dahulu. Setiap informasi yang kita dengar, terutamanya berkaitan dengan agama kita, terutamanya berkaitan dengan akidah kita, terutamanya berkaitan dengan fiqh kita, hukum hakam kita. Sebab semua ni tuan-tuan adalah agama, dan agama ni macam makanan rohani kita. Kalau kita makan semua tanpa tengok-tengok tuan-tuan, esok balik rumah sakit perut, betul tak? Ada orang, Ustaz ni makan ni sedap ni Ustaz. Makan Ustaz. Apa ni makan? Jangan tengok lah Ustaz. Jangan payah tanya, tak payah tanya. Makan aja. Tuan-tuan nak ke macam tu? Tak. Setiap orang kasih sesuatu kepada kita, kita akan tanya dulu, ni apa ni? Ini selamat dimakan ke tak? Betul tak? Sebab kita bimbang, makan satu kali, sakit perut, bahkan ada orang meninggal dunia. Ada satu kawan saya tuan-tuan cerita. Ini berlaku di Sabah ni. Dia pergi ke ke Todak tu. Kemudian Todak tu kan banyak ikan, orang jual ikan tu kan. Ikan, kemudian ketam, kemudian lobster, dan ada lagi benda-benda yang saya pun tak tahu apa nama dia. Nah, ada satu orang datang dari KL, kemudian pergi ke tempat tu, dia makan tu. Dia tak kisah, dia tak tak tengok-tengok dulu apa yang dia makan. Padahal dia ada satu penyakit dalam diri dia. Akhirnya apa dia makan, ada alergi, terus dilarikan ke hospital, berapa hari kemudian meninggal dunia. Itu untuk orang yang tak tengok-tengok apa yang dia makan. Dapat membahayakan diri dia, betul tak? Nah, sama pula perkara yang berlaku apabila kita tak hati-hati mendengar, menerima info berkaitan dengan agama kita. Sebagaimana makanan berkaitan dengan tubuh badan kita, dan kalau kita mati di dunia ni tuan-tuan. Akan tapi info berkenaan dengan agama kita, akidah kita, akhlak kita, kemudian hukum hakam ibadah kita, dia akan mematikan ruh kita, dan pesannya akan bersambung hingga ketika kita meninggal dunia nanti. Selepas meninggal dunia akan ada kaitan dia. Nah, justru agama kita selalu tekankan, ambil, perhatikan apa yang awak dengar. Setiap awak dengar berkaitan dengan agama ni, tengok boleh diterima ke, boleh tak terima, bukan dengan akal kita, akan tapi dengan satu sistem verifikasi yang kita sebut sebagai sanad. Sanad ni yang akan menjaga kita bahawa apa yang kita dengar daripada Syekh Luqman pada hari ini, beliau ambil daripada guru dia. Dia bukan cipta sendiri, tuan-tuan. Dia ambil daripada guru dia. Guru dia pun bukan pandai-pandai nak cakap, dia ambil pun daripada guru dia. Guru dia pun tak pandai-pandai lagi, terus bersambung hingga kepada para ulama terdahulu, lalu kemudian bersambung kepada ulama tabi'in, lalu sahabat Nabi, hingga kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, justru ini kepentingan kita belajar isnad, belajar sanad. Dia bukan sekedar kita baca nama-nama perawi, kita baca sanad dapat ijazah, akan tapi tuan-tuan, dia adalah menunjukkan kepada kita bahawa agama ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah jaga agama ini dengan orang-orang dan manusia yang sangat hebat. Para ulama, para awliya yang nama dia selalu beriringan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa kita meriwayatkan hadis? Bukan karena kita nak nampak macam, awak nak disebut sebagai ahli hadis ke? Bukan, tuan-tuan. Tak ada niat kami berdua dengan Ustaz Dr. Luqman ni
nak tunjuk macam saya ni macam Imam Bukhari, jauh. Saya ni macam Imam Muslim, jauh. Cuma saya ingin meniru para ulama tu. Saya ingin menjadi bagian dalam sanad hadis yang mana nama kita disebut bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan tuan-tuan nanti akan sebut nama saya pada masa yang akan datang apabila saya sudah meninggal dunia, apabila saya sudah tak berada lagi di atas muka bumi ini, tuan-tuan sebut nama saya. Lalu selepas tu sebut nama Sufyan ibn Uyainah, ulama tabi'in. Sebut kemudian Amr ibn Dinar, ulama tabi'in. Kemudian kepada Sayyidina Abdullah bin Amr bin As. Kemudian hingga kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada kemuliaan yang lebih mulia berbanding nama kita. Tak ada kemuliaan lebih mulia berbanding nama kita disebutkan bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan sekalian, sedikit berkenaan dengan hadis musalsal bil awaliyah nanti akan disebutkan oleh guru kita Dr. Luqman. Akan tapi saya nak sedikit berbincang satu lagi berkenaan dengan ulama besar yang telah mensyarahkan hadis musalsal bil awaliyah ni. Tuan-tuan ada buku dia kan? Syarah Hadisir Rahmah yang telah disediakan oleh Imam Mulla Ali Al-Qari dalam kitab Mirqatul Mafatih. Siapa dia Imam Mulla Ali Al-Qari, tuan-tuan? Mulla Ali Al-Qari, tuan-tuan, adalah seorang ulama besar, datang daripada satu negeri yang bernama Herat. Itu sebabnya kenapa beliau disebut Al-Harawi. Harawi adalah nisbah kepada Herat. Herat adalah satu bandar besar, dulu pernah menjadi tempat keilmuan, tempat para ulama hadir di tempat tersebut, dan pada hari ini bagian daripada kerajaan atau negara Afghanistan. Mulla Ali Al-Qari, tuan-tuan, ayah beliau adalah sultan. Dia bukan ulama kecil. Ayah beliau pernah berkuasa di kawasan Herat ni. Akan tetapi selepas kawasan tersebut diambil alih, dirampas oleh kerajaan Safawi. Safawi adalah kerajaan Syiah yang mengamalkan mazhab Syiah. Dan mereka dulu menguasai Iran, kemudian mereka kuasai kawasan-kawasan Afghanistan, dan setiap kali mereka masuk ke kawasan-kawasan tersebut, mereka paksa semua penduduk di negeri tersebut untuk beralih kepada mazhab Syiah. Nah, itu sebabnya kemudian Ali Al-Qari dan keluarga dia pindah keluar daripada Herat, kemudian hijrah ke Mekah. Yang dulu hidup sebagai anak raja, hidup dalam kemewahan, tuan-tuan. Beliau tinggal dalam keadaan yang serba-serba sederhana. Beliau tinggal di Mekah, kemudian belajar dengan para ulama yang ada di Mekah, antaranya adalah yang paling terkenal Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Tuan-tuan kenal Imam Ibn Hajar Al-Haytami, betul tak? Yang menulis kitab dalam pelbagai kitab fiqh dan lain sebagainya. Nah, kemudian Mulla Ali Al-Qari, tuan-tuan, hidup dalam keadaan yang sangat sederhana. Beliau ni, tuan-tuan, setiap hari kerja beliau adalah menyalin kitab dan menyalin Al-Quran dengan tulisan yang sangat cantik, sangat bagus. Dan setiap kali selesai menyalin buku, beliau akan jual buku tersebut. Pada zaman dahulu, tuan-tuan, orang terbitkan buku, dia bukan cetak, tulis dalam komputer, kemudian cetak, pergi ke percetakan, kemudian cetak macam itu. Tak. Untuk menghasilkan satu buku diperlukan masa yang cukup panjang. Dan begitu juga untuk menghasilkan mushaf Al-Quran, kita bukan beli kedai saja, kemudian kita beli kitab itu. Tak. Akan tapi ada orang yang tulis. Nah, kerja Mulla Ali Al-Qari adalah tulis mushaf Al-Quran, kemudian beliau jual. Berapalah harga dia kah? Tapi harga daripada jual kitab ni cukup untuk beliau 1 tahun makan nafkah untuk dirinya dan ahli keluarganya.
Dan walaupun sangat miskin, beliau tak pernah minta kepada orang lain. Beliau pernah selalu ingat pesanan daripada ayah dia. Ayahnya selalu mengatakan, aku tak suka sebenarnya engkau menjadi ulama ni. Kenapa? Sebab ulama ni miskin. Nanti engkau minta-minta pula sama orang ramai. Betul tak? Alhamdulillah tuan-tuan, kebanyakan para ulama memang macam tu. Kebanyakan para ulama memang kebanyakan macam tu. Tuan-tuan pergi, tengok Imam Asy-Syafi'i, tuan-tuan tengok Imam Malik, mereka full time mengajar agama, tak ada masa untuk cari duit, tapi Allah Subhanahu wa taala selalu bagi orang-orang kaya yang menjadi penyokong mereka di belakang. Tak akan ada ulama macam Imam Malik kalau tak ada seorang kaya yang bernama Ismail ibn Ulayyah, yang bernama Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak, tuan-tuan, adalah seorang ulama alim dalam hadis, alim dalam fiqh, dan pada masa yang sama beliau juga adalah seorang peniaga. Kerja beliau ekspor import, bawa barang dari Afghanistan ke Mekah, lalu beli barang di Mekah, jual di Afghanistan. Dan salah satu falsafah daripada Abdullah bin Mubarak adalah dia katakan, laula Malik wa Ismail ibn Ulayyah wa Fudail ibn Iyad matajartu. Dia katakan, kalau bukan karena tiga ulama ni, saya tak akan berniaga. Perniagaan saya bukan nak memperkaya diri, saya tak minat harta-harta dunia ni. Akan tapi beliau mengatakan, perniagaan saya adalah untuk perniagaan akhirat. Saya nak masuk surga. Justru cara saya untuk masuk surga adalah saya sponsor para ulama-ulama ni. Justru beliau datang selalu ke Mekah, cari Fudail bin Iyad, kasih duit. Cukup untuk setahun. Kemudian dia datang ke Madinah, kasih Imam Malik, cukup setahun. Dia datang ke Baghdad, jumpa dengan Ismail bin Ulayyah, kasih duit setahun, cukup. Nah, itu sebabnya tuan-tuan, tak akan ada orang, tak akan ada ulama besar macam Imam Malik kalau tak ada orang yang sponsor di belakang dia. Ya tak? Nah, ada orang yang punya sponsor macam ni, ada orang yang tak ada sponsor macam Mullah Ali Al-Qari. Beliau miskin, beliau fakir, cari duit sendiri, caranya adalah dengan menulis buku lalu jual. Beliau katakan cukuplah untuk 1 tahun, dah selesai. Nah, Mullah Ali Al-Qari, tuan-tuan, walaupun sangat miskin, beliau berjaya menghasilkan banyak buku, dan buku-buku beliau mengandungi kualiti yang sangat tinggi sehingga para ulama menyebut beliau sebagai mujaddid pada abad ke-10 Hijrah. Mujaddid abad ke-10 Hijrah. Dan buku-buku beliau sampai hari ini meliputi buku hadis, buku fiqh, dan juga buku-buku akidah. Dan antara murid-murid beliau yang pernah ambil hadis daripada beliau pun sangat ramai, sampai akhir hayatnya beliau duduk di Mekah dan kemudian dimakamkan di pekuburan Ma'la. Dan antara sumbangan beliau pada yang akan kita kupas pada malam hari ini adalah kitab Mafatih Al-Mirqatul Mafatih, dan dalam kandungan kitab tersebut ada hadis berkenaan dengan musalsal bil awaliyah. InsyaAllah kita bagi seluas-luasnya masa dan peluang untuk guru kita Dr. Luqman mensyarahkan hadis ini. Falyatafaddal mashkura. Jazakumullah. Barakatuh. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tadi kita dimaklumkan di awal bahwa majlis periwayatan musalsal bil awaliyah hingga jam 8. Sekarang sudah jam 8 kurang 2 menit. Saya punya 2 menit saja. Baik. Jadi kita telah banyak mendengarkan ilmu daripada guru kita, Prof. Madia
Dr. Umar Muhammad Nur, yang beliau juga berasal daripada Indonesia, daripada Bekasi ya, daripada Bekasi, dan saya daripada Lombok. Nah, tapi beliau punya istri daripada Singapura. Saya daripada Lombok, istri daripada Jawa Barat. Pertama, hadis musalsal bil awaliyah ini seperti yang tadi telah dijelaskan oleh Fadilat Syekh, merupakan satu hadis yang para ulama, utamanya ulama hadis, memulakan periwayatan. Tujuan dia adalah untuk menyatakan bahwa rahmat dan kasih sayang adalah asas kepada penyebaran ilmu. Ya, kalau kita melihat memang falsafah dia memang sudah ada di dalam Al-Quran, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memulakan Al-Quran dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan sifat dalam Asmaul Husna, sifat yang pertama adalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Dan mengutus kepada kita seorang Rasul juga yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai bil mu'minina ra'ufur rahim. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala juga berfirman, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nah, maknanya asas kepada penyebaran ilmu, asas kepada agama ini adalah rahmat. Ya. Nah, maka para ulama dengan tradisi mereka ingin membawa rahmat itu kepada kita yang bersumber daripada Allah, dilimpahkan kepada Rasulullah, kepada para sahabat, kepada para tabi'i, kepada para tabi'i, kepada para ulama, hinggalah sampai kepada kita. Dan ini antara keutamaan daripada sanad. Ya. Di samping dia adalah merupakan satu sistem di dalam memverifikasi setiap riwayat di dalam agama ini, dia juga mempunyai faedah berupa jalan ataupun cara Allah Subhanahu wa Ta'ala menghantarkan keberkatan itu kepada kita. Nah, seperti kata Syekhuna Dr. Yusri, beliau berkata bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila memberikan keberkatan, maka keberkatan itu dia punya pipe. Sama seperti kita nak mengambil air yang ada di gunung. Supaya kita boleh manfaatkan, kita mesti mengalirkannya menggunakan pipe. Kalau pipe itu terputus, maka air tak sampai kepada kita. Maka sanad pun kalau terputus, maka keberkatan itu pun tidak akan terputus daripada kita. Nah, sanad itu sebenarnya adalah apa? Sanad itu adalah guru, maknanya ilmu yang kita ambil daripada guru. Al-Quran kita ambil daripada guru, guru daripada guru. Hadis pun kita ambil daripada guru, guru daripada guru, sehingga bersambung kepada sumber. Nah, bahkan semua di antara keutamaan di dalam agama ini yang Allah Subhanahu wa Ta'ala istimewakan umat ini adalah sanad, di mana semua ilmu, disiplin ilmu yang kita pelajari itu ada sanad dia. Nah, kata Syekhu Masyayikhina Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari bahwa al-ilmu alladhi yattasilu sanaduhu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kas-silsilatil muttasilati ba'daha bi ba'd. Fa idza taharrakatis silsilatu taharrakat jami'us salasil. Wa idza infasalat infasalat jami'uha. Bahwa ilmu yang bersambung sanadnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu umpama silsilah, umpama mata rantai yang bersambung satu dengan yang lain, umpama tasbih yang bersambung satu dengan lain. Idza taharrakat ba'daha, kalau satu biji saja bergerak, maka semua akan bergerak. Sama bersambung.
Maknanya kalau satu diberikan keberkatan, maka keberkatan itu pun akan didapati. Ya. Tadi Fadilat Syekh juga menyebutkan bahwa sanad ini maknanya nama kita digandingkan dengan Rasulullah. Maknanya kita ada nama kita di antara nama yang tersambung kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau kalau seperti kata Syekh Jasim bin Ubaidillah Al-Iraqi, dia kata bahwa sanad ini adalah umpama kita berbaris satu barisan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayangkan kita satu baris dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang paling ujung adalah Rasulullah, di belakang Rasulullah ada sahabat, di belakang sahabat ada tabi'i, ada tabi'i, ada para ulama, para guru kita, sehinggalah kita. Kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nanti berjalan masuk menuju surga, para sahabat masuk, kalau kita ikut mereka, terikat dengan mereka, apatah lagi kita mencintai orang-orang yang memang ada di dalam silsilah sanad itu, maka kita pun akan diangkat bersama mereka. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabbah. Seseorang nanti akan dikumpulkan pada hari kiamat bersama siapa yang mereka kasihi. Nah, maka ini adalah merupakan satu kemuliaan yang luar biasa. Ya. Kemudian berkenaan dengan hadis ini, seperti yang tadi sudah kita jelaskan bahwa kenapa para ulama memulakan hadis ini. Di sini Imam Al-Qari juga menjelaskan bahwa untuk menjelaskan bahwa asas kepada penyebaran ilmu itu adalah rahmat, kasih sayang. Sebab tanpa kasih sayang, ilmu itu tidak akan masuk ke dalam hati. Ya, tidak akan masuk ke dalam hati. Ya. Dan dia tidak akan memberikan kesan. Nah, maka hadis ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Ar-Rahimun, orang-orang yang penyayang, orang-orang yang pengasih, Yarhamuhumur Rahman, pasti akan dikasihi, disayangi oleh yang maha penyayang. Ya, maka irhamu man fil ardi, kasihilah, sayangilah man, siapa. Ya, maknanya seluruh makhluk yang ada di bumi ini kita kena sayang. Sama ada makhluk hidup ke, makhluk mati ke, benda mati ke, kita kena sayangi. Ya. Dan tidak boleh kita menyakiti, merosak tanpa sebab yang dibenarkan secara syariat. Nah, maka para ulama ingin kita tertanam di dalam diri kita nilai-nilai rahmat dan kasih sayang tersebut. Sebab orang kalau sudah tidak ada kasih sayang di dalam hatinya, maka dia adalah orang yang paling jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ab'adu qalbin, kata Imam dalam Zubat Ibn Rasul, wa ab'adu qalbin 'anir rahimi qalbun qasi. Hati yang paling jauh daripada Tuhan yang maha pengasih adalah hati yang keras, yang tidak ada kasih sayang di dalamnya. Nah, maka bagaimana nilai-nilai kasih sayang ini ditanamkan ke dalam diri kita melalui periwayatan hadis musalsal bil awwaliyah ini. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus memang untuk menyebarkan rahmat, membawa rahmat. Bahkan diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah rahmat. Maka kita diperintahkan untuk mengasihi siapa saja. Dengan kita mengasihi, bahkan makhluk, jangankan kita mengasihi manusia, mengasihi makhluk saja. Sekecil apapun, sehina apapun makhluk itu, dengan sebab itu Allah akan rahmati kita. Bahkan orang masa dia sembelih kambing, dia punya rasa kesian, Allah akan mengasihi dia dengan rasa kesian itu. Sebenarnya dia tak mau sembelih, tapi sebab dibenarkan oleh syariat, dia sembelih juga, tapi dia rasa kesian. Maka apa kata Rasulullah? Wasyatu in rahimtaha rahimakallah. Bahkan seekor kambing yang akan kamu sembelih pun, kalau kamu punya rasa kesian, maka Allah akan mengasihi kamu, menyayangi kamu. Pernah dengar tak kisah seorang yang dahulu, sebagai seorang penzina perempuan daripada umat terdahulu? Apabila dia
menjumpai seekor anjing yang tengah haus luar biasa, dahaga luar biasa. Kemudian dia punya rasa kesian kepada anjing itu. Apa yang dia buat? Dia lepas kasut, diambil air, kemudian dia bagi minum. Coba, oleh sebab rasa kasih sayang, rasa kasihan dia kepada seekor anjing tersebut, kemudian dia bagi minum. Apa kata Rasulullah? Faghafara laha, maka Allah ampunkan dosa-dosanya. Subhanallah. Ya. Nah, maka itulah sebabnya kenapa para ulama memulakan hadis ini, hadis ar-rahmah al-musalsal bil awwalih atau musalsal bil rahmah ini adalah supaya umat Islam betul-betul meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam rahmat, di dalam kasih sayang. Ya. Dan ini yang sekarang kita tengah krisis besar, krisis kasih sayang sesama kaum muslimin. Coba bayangkan kalau kita buka saja di media sosial, Masya Allah, isi dia orang bergaduh saja. Bergaduh semua. Mana rahmat tu yang mereka kata kami ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sepatutnya ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang paling utama adalah di dalam akhlak, di dalam rahmat, di dalam kasih sayang. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kita betul-betul menghayati bagaimana kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya kepada manusia tetapi juga kepada makhluk, kepada hayawan, bahkan kepada benda mati. Seperti dalam riwayat yang sangat masyhur dalam Sahih Bukhari, Rasulullah apabila berkhutbah selalunya berkhutbah di batang pokok kurma. Kemudian apabila dibuatkan mimbar, kemudian Rasulullah berpindah kepada mimbar itu, akhirnya batang kurma itu pun, pokok kurma itu pun menjerit menangis seperti tangisan anak kecil. Apa yang dibuat oleh Rasulullah? Rasulullah turun daripada mimbar. Ya, turun daripada mimbar, kemudian merangkul, memeluk pokok tersebut dengan penuh kasih sayang, dan kata Rasulullah, laulam ahtadinhu lahanna ilayya ila yaumil qiyamah. Sekiranya aku tidak memeluknya, maka dia akan terus merindukan aku, menangis hingga hari kiamat. Bayangkan, nak menyakiti sebatang pokok pun Rasulullah tidak mau. Apatah nak menyakiti hayawan, apatah nak menyakiti manusia. Inilah yang patut kita tanamkan di dalam diri kita, makna rahmat dan kasih sayang tersebut. Ya. Dan itu yang diwariskan oleh para ulama-ulama yang rabbani. Seperti yang saya sering cerita, saya dengar daripada Syekhuna Dr. Ali Jum'ah, dia bercerita bahwa ada seseorang, beberapa murid datang kepada guru mereka, minas salihin. Kemudian mereka ketuk pintu, tak ada jawaban daripada dalam rumah. Hanya mereka ketuk pintu dengan keras, mungkin Syekh tak dengar. Maka dia ketuk pintu dengan keras. Maka Syekh pun keluar dan marah. La tu'zi hadzal bab, katanya. Jangan kamu sakiti pintu ni, katanya. Bukan dia kata jangan ganggu aku, jangan buat bising dengan ketukan pintu itu, tapi jangan kamu sakiti pintu ni. Sebab apa? Sebab pintu ni pun sekarang tengah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada mana akhlak ini diambil? Daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka itulah makna irhamu man fil ardi, dan menggunakan man tentu untuk mengutamakan tentu makhluk yang berakal, ya, manusia terutamanya, ya, terutamanya adalah manusia. Maka yarhamkum man fis sama, ya, maka Tuhan, ya, yaitu Allah Subhanahu wa taala, ya, fis sama, ya, bukan maknanya Allah ada di langit. Ya, para ulama di sini ya punya dua pendekatan, yaitu tafwid, ya, tafwid atau takwil. Kalau di dalam manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tafwid maknanya kita serahkan makna dia kepada Allah, maksud Allah yang Allah maksudkan, seperti kata Imam Syafi'i, amantu bima jaa 'anillahi ala muradillah wa amantu bima jaa 'an rasulillahi ala muradi rasulillah. Aku beriman semua yang datang daripada Allah dengan maksud yang dikehendaki oleh Allah, bukan dengan maksud yang saya fahami oleh akal saya yang sempit. Dan aku beriman dengan apa yang datang daripada Rasulullah dengan maksud yang dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan dengan maksud yang saya fahami oleh akal saya yang sempit ini. Nah, kalaupun ditakwil, maka takwil ini pun dia ada syarat-syarat yang mesti dipenuhi, syarat-syarat secara bahasa, syarat-syarat secara
secara makna, ya, yakni untuk menyatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu maha tinggi, yang menunjukkan kepada ulul makanah, ketinggian kedudukan Allah Subhanahu wa taala. Ya, tetapi yang dimaksud man fis sama adalah Allah Subhanahu wa taala, sama ada man amruhu fis sama, man mulkuhu fis sama, yang kerajaannya di langit. Sebab kenapa sebut langit? Sebab langit adalah begitu luas. Kalau yang luas saja berada di dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi bumi. Ya. Nah, maka itu sarahan ringkas, sebab kita masih ada satu majelis panjang lagi. Sebenarnya pendek, ya, pendek. Kalau saya sebut panjang nanti bubar pula. Ya. Pendek, hanya 22 hadis saja, 22 hadis, dan ini lagi power daripada yang ini. Ya, ini apa? Jarak antara Imam Bukhari dengan Rasulullah itu hanya 3 saja. Ya, hanya 3 orang saja. Maknanya kira sanad yang sangat tinggi. Sebab apa? Sebab beberapa hadis di dalam Sahih Bukhari ada yang Imam Bukhari riwayatkan dengan 7 orang bahkan 8 orang jarak antara Imam Bukhari dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam hadis-hadis ini, masya Allah, seolah-olah jarak dekat sekali jarak antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbarisnya itu masya Allah. Ya, nah itu akan kita riwayatkan pada majelis yang kedua. Maka kesimpulannya adalah bahwa mari kita tanamkan nilai-nilai makna-makna rahmat dan kasih sayang di dalam diri kita, agar Allah Subhanahu wa taala sentiasa melimpahkan rahmat dan kasih sayang itu kepada kita juga. Ya, mungkin setakat ini cukup sekian. Apabila ada tambahan sudah. Naktafi, kita cukup untuk majelis yang pertama ini, dan kita sholat Isya. Lepas itu nanti kita sambung periwayatan dan syarah singkat, syarah ringkas saja kepada hadis Sulasiyat Al-Imam Al-Bukhari. Walhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insyaallah kita akan mengisi sambungan untuk bagian luar dalam waktu Isya, dan selesai itu acara yang pertama itu dan kita mewakili dan kita bersama semuanya akan mengucapkan presentasi Imam Bukhari insyaallah. Sebab Ini sebutnya macam mukhlif yang mukhlif. jadi kita lakukan ya, kita sama-sama untuk solat Jumaat Isya insyaallah. Assalamualaikum Kalau kau wukji pakai domah das wawah. Wukji ya. Ya, menisbah ke mana? Tempat ke atau kerja?